Firhat, Firhat, Firhat. بسم الله الرحمن الرحيم. الفاتحة إلى حضرة النبي محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحاب الكرام شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. نويت تعلم وتعليم وتذكر وتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم ودعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى بالحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأخيار ومفتاح باب اليسار سيدنا مولانا محمد المختار وآله الأطهار وأصحاب الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله قد ضاقت حيلتي أدركني وأدركنا يا رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه ومواله. اللهم صل على سيدنا محمد نورك الساري ومددك الجاري واجمعنا به في كل أطوار وعلى آله وصحبه يا نور. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kita dapat berjumpa dalam keadaan sihat wal afiah, dan minta maaf kalau tak silap minggu lepas saya tak ada, ya. Minggu lepas saya tak dapat pimpin kuliah kerana saya kurang sihat, ya, keluarga saya pun kurang sihat. Baik, hari ini kita akan sambung pada bab yang ke-73 dalam kitab Riyadhus Salihin yang disusun oleh Imam An-Nawawi rahimallahu taala, yang memperjelaskan tentang bab husnul khuluq. Bab husnul khuluq iaitu bab berkenaan tentang bagusnya budi pekerti ataupun contoh tauladan akhlak yang baik. Imam An-Nawawi rahimallahu taala mendatangkan 2 potong ayat Al-Quran berkenaan tentang bab ini, walaupun ada lagi ayat-ayat Al-Quran yang lain memperjelaskan tentang husnul khuluq, tapi cukuplah dengan 2 potong ayat Al-Quran yang dijelaskan oleh Imam An-Nawawi rahimallahu taala. Yang pertama di dalam surah Al-Qalam, Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa innaka la'ala khuluqin azim. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Wa innaka, dan sesungguhnya engkau. Ka di situ, wa innaka, huruf ka, kaf baris atas ka, wa innaka. Ka di situ artinya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu sebahagian besar dari para alim ulama apabila dibaca ayat ini selalu mereka berselawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La ala khuluqin azim. La ala memiliki khuluqin, akhlak budi pekerti, azim yang sangat agung.
Berarti di sini boleh kita faham, satu, Allah Ta'ala memperjelaskan seindah-indah, sebaik-baik, semulia-mulia, seluhur-luhur, seagung-agung akhlak budi pekerti adalah budi pekerti akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab Allah memperjelaskan wa innaka, dan sesungguhnya engkau. Ini juga disebutkan kalau kita belajar ilmu bahasa Arab yang disebut dengan inna wa inna, dan sesungguhnya. Inna, perkataan inna itu memberi makna taukid, iaitu mengkuatkan. Maksud mengkuatkan apa? Memang kalau bahasa kita bilang apa? Memang confirm, tepat, confirm. Nabi Muhammad SAW akhlaknya paling bagus. Dan juga para alim ulama tafsir memperjelaskan ayat ini, wa innaka la'ala khuluqin azim, bahawasanya Allah memuji Nabi Muhammad SAW. Allah memuji Nabi Muhammad SAW kerana akhlak Nabi sangat baik. Akhlak Nabi paling bagus, paling mulia. Bahkan kalau kita buka dalam sejarah, baginda Nabi SAW hidup di kota Mekah itu selama beberapa tahun, maka beliau itu dimusuhi oleh orang-orang Mekah. Maksudnya orang-orang Mekah tidak boleh terima ajaran Nabi Muhammad SAW. Akan tetapi kebiasaannya orang-orang Mekah, maka mereka akan keluar dari Mekah untuk menuju ke negeri-negeri Arab yang lain, untuk mereka berdagang, untuk mereka berbisnes. Maka bila mereka berdagang, bertijarah dalam bahasa Arab, berbisnes, maka rumah mereka, tanah mereka, ternakan mereka, kebun-kebun mereka, mereka serahkan kepada Nabi SAW. Tapi mereka memusuhi Nabi SAW kerana Nabi SAW adalah orang yang amanah. Orang yang baik akhlaknya, amanah orangnya, dan disebut Nabi SAW itu apa? Al-Amin, orang yang amanah. Ya, orang yang jujur. Nah, ini akhlak Nabi SAW. Kita boleh ambil contoh bahawasanya ya, orang memusuhi Nabi, tapi Nabi tidak memusuhi mereka. Jadi kita ambil pelajaran, ambil contoh di sini para jemaah sekalian. Biarlah orang memusuhi kita. Biasa kita dalam bahasa Melayu kita bilang apa? Biarlah orang busuk hati dengan aku. Tu dia. Ya, biarlah orang ganggu kita, kacau kita. Kita jangan balas. Kalau dia kacau kita, kita jangan kacau dia balik. Dia kalau busuk hati dengan kita, kita jangan busuk hati dengan dia. Contoh, awak keluar daripada Masjid Abdul Razak, slipper hilang. Nanti awak dah dapat tahu siapa yang ambil, jangan pula awak ambil slipper dia. Macam gitulah dia para jemaah sekalian. Tu dia. Ini akhlak Nabi SAW. Dan juga ada sebahagian dari para alim ulama dalam ayat ini, mereka memperjelaskan apa? Lihat katanya, tengok. Allah puji Nabi kerana Nabi akhlaknya baik, bagus. Maka mau orang itu mendapat pangkat tinggi di sisi Allah Ta'ala, perlu ada akhlak yang baik. Kalau orang itu banyak ilmu tapi akhlak tak baik, bagus tak bagus? Jawapannya tak bagus. Kalau orang itu rajin ibadahnya tapi akhlaknya tak baik, bagus tak bagus? Tak bagus jawapannya. Walaupun orang itu qiyamul lailnya rajin, pergi belajar agamanya rajin, sujudnya rajin, zikirnya rajin, tilawah Qurannya rajin, tapi dia tidak ada akhlak. Bagus tak bagus? Maka jawapannya tak bagus. Selalu dalam pepatah bahasa Melayu diperjelaskan apa? Lihat resmi padi. Makin berat, makin tunduk. Kalau resmi pokok lalang, dia tak tunduk. Dia tetap tinggi. Dan kalau angin tiup ke kanan, maka ke kananlah dia. Angin tiup ke timur lah dia. Ke barat lah dia. Ke utara lah dia. Ke selatan lah dia. Maka ni, ya. Jadi apa boleh kita faham di sini? Ibadahlah kita yang banyak pada Allah Ta'ala. Urusan dunia, urusan akhirat, baguskanlah urusan tersebut. Tapi dengan akhlak.
Kita boleh percaya dalam agama Islam. Apa cita-cita kita? Mungkin cita-cita kita, mungkin cita-cita kita nak jadi apa? Nak jadi President of Singapore? Boleh ke tak boleh? Siapa cakap tak boleh? Kalau Allah tentukan, pasti boleh. Tapi jadilah presiden yang baik. Itu dia. Maksudnya apa? Jadilah pemimpin yang baik. Nak jadi doktor? Boleh. Jadi doktor yang berakhlak. Nak jadi lawyer? Boleh. Jadilah lawyer yang berakhlak. Nak jadi ustaz? Boleh. Tak apa. Nak jadi ulama? Paling bercita-citalah kita. Jadi ulama paling hebat di Singapura ni. Silakan. Boleh. Tak apa. Tapi jadilah ulama yang baik. Itu dia. Ini dia, ya. Contoh daripada Nabi Muhammad SAW, Allah memperjelaskan wa innaka la ala khuluqin azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Seterusnya Al-Imam An-Nawawi rahimallahu taala mendatangkan lagi sepotong ayat Al-Quran dalam surah Al-Imran. Ya, dalam surah Al-Imran. Beliau memperjelaskan wal kadhiminal ghaiza. Ya, kalau saya baca ayatnya sepenuhnya, satu potong ayat sekali, alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhiminal ghaiza wal 'afina 'anil nasi wallahu yuhibbul muhsinin. Dan mereka adalah orang-orang yang meninfakkan, yang mendermakan. Yunfiqu, anfaqa yunfiqu, anfaqa yunfiqu, mereka yang menginfakkan, yang mendermakan harta mereka fissarra, fissarra pada waktu senang, wadharra dan juga waktu susah, wal kadhimina dan juga orang-orang yang menahan kemarahannya, ya. Wal kadhiminal ghaiza, orang-orang yang menahan kemarahannya dan pula suka memaafkan orang. Suka wal afina 'anil nas. Ya, mereka adalah orang-orang bagaimana? Ya, kalau kita nak tahu apa maksudnya tahu-tahu mereka-mereka ni, kena buka ayat yang sebelumnya. Dalam surah Al-Imran ayat yang ke-133 Allah menyatakan wassari'una ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduhas samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Dan bersegeralah kamu, wasari'u, dan cepat-cepatlah kamu. Jangan, maksudnya apa? Jangan lambat-lambat untuk melaksanakan perkara yang baik, untuk melaksanakan perkara yang baik, dan juga untuk mendapatkan maghfiratin min rabbikum, dan juga untuk mendapatkan pengampunan dari Allah. Maksudnya, cepat-cepatlah kamu, bergegaslah kamu, larilah kamu, kejarlah kamu kepada Allah Ta'ala. Berarti apa? Buat apa sahaja perintah Allah Ta'ala yang mana Allah akan ampunkan kita. Buat. Dan juga di samping Allah ampunkan kita, wa jannatin 'arduhas samawati wal ard. Dan mereka-mereka yang buat perkara, bila nak buat ibadah tu jangan lambat-lambat. Nak buat perkara yang baik-baik itu jangan lambat-lambat. Cepat-cepat. Ada kan orang bilang, oh dah azan tak apa, sekejap lagi boleh lah. Tak mau. Tu dia. Ya, kita katakan dapat rezeki, ada duit dalam tangan sekarang. Contoh katakan, ya, ini sebahagian daripada rezeki ni aku nak dermakan dekat masjid dah. Tunggulah, hari ni kan Selasa, nanti hari Jumaat aku pergi masjid, barulah masukkan dalam tabung. Tak mau. Cepat-cepat, hari Selasa tu juga datang masjid. Kenapa? Takut tak sampai pada hari Jumaat. Tak sampai macam mana? Ya macam-macam lah boleh jadi. Apa dia ustaz? Mungkin mati. Mungkin bukan mati, tapi dah belanja buat lain. Tu dia. Itu maksudnya wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduhas samawati wal ard. Dan juga mereka yang cepat-cepat melaksanakan ibadah kepada Allah Ta'ala, melaksanakan perkara-perkara yang baik untuk mendapatkan pengampunan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, mereka juga mendapatkan pengampunan yang mana salah satu pengampunannya mereka akan mendapatkan syurganya Allah Ta'ala.
Syurga yang macam mana? Arduhas samawati wal ard. Luasnya langit dan buminya Allah Ta'ala. Syurga yang mereka dapat dari Allah Ta'ala tu luasnya langit dan bumi Allah Ta'ala. Uiddat lil muttaqin. Yang mana fadilat begitu, pahala begitu, disiapkan untuk orang-orang yang bertakwa. Baik, macam mana orang yang bertakwa? Nah, ni dia ayat yang ke-134. Mereka adalah orang-orang yang suka mendermakan, yang suka membantu orang dalam keadaan susah, dalam keadaan senang, dan juga mereka-mereka orang-orang yang macam mana? Menahan kemarahan dia. Dia nampak marah, tapi dia tahan marah dia. Macam mana dia tahan marah tu? Dia sabar. Kan ada zaman sekarang ulah manusia kan. Sebab manusia terjadi begini. Dia sabar. Ya. Rugi aku kahwin dengan dia. Dulu aku nak buat apa semua boleh. Sekarang susah betul. Aku cakap bini aku tak mau dengar. Aku cakap bini aku tak mau dengar. Sabar. Ya, perlu sabar. Dalam kehidupan dia begitu memang. Apatah lagi dalam urusan agama. Ya perlu sabar juga. Contoh. Apa ini imam lah tak bagus lah. Ya. Kenapa imamnya tak bagus? Dia baca syok sendiri Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Saya dah lambat ni Ustaz. Contohnya begitu. Contohnya begitulah. Ya. Saya pergi Mekah, best tak dengar suara azan dia. Allah. Balik Singapura. Allah. Contoh ni contoh. Ya, contoh para jemaah yang dirahmati Allah. Apa saja urusan, baik dia urusan dunia, urusan akhirat, sabar. Orang yang boleh tahan kesabarannya itu, tu dia. Orang dia termasuk dalam golongan orang yang bertakwa. Macam mana ciri-ciri, macam mana orang yang bertakwa tu ganjarannya apa? Dia mendapatkan syurganya Allah Ta'ala, besarnya, banyaknya, luasnya syurga, Allah bentangkan langit dan buminya Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ya, dia kena sabar para jemaah yang dirahmati Allah. Wal 'afina 'anil nas. Wal 'afina 'anil nas, dan juga dia suka maafkan orang. Orang buat salah dengan dia, dia tak balas. Ya, tak apalah, mungkin orang tu tak perasan. Tapi saya baru beli tau slipper ni Ustaz. Mahal ni slipper ni. Saya keluar dari masjid, macam mana saya nak balik kaki ayam? Sekali-sekali kaki ayam, apa salahnya? Okey kan? Ya, tu Ustaz okey lah. Saya tak okey. Ya, orang kampung dulu jalan pun tak ada pakai slipper pun. Nak naik rumah orang cuci kaki kat bawah. Habis tu. Okey je. Ya. Jadi macam mana? Sudah. Berapa harga? Oh, mahal ni slipper Ustaz. Bagus punya Ustaz. Berpuluh-puluh ni, ratus-ratus ni slipper ni. Ya. Tak apa, puluh-puluh, ratus-ratus, ribu-ribu boleh cari. Awak kerja dapat duit, insya-Allah. Boleh beli lagi. Ya, sekali-sekali kaki ayam, tak apa. Ya, orang tanya, apa pasal pula you balik masjid kaki ayam? Fashion yang terbaru sekarang ni, latest edition. Unlimited punya. Habis cerita, selesai. Ya, habis cerita bagi jemaah sekalian. Selesai kan dia? Ya. Jadi bagaimana? Ya mungkin dia tak perasan, dia ingat tengok macam pasal kita pakai slipper color kuning contoh katakan. Dia pun nampak kuning, rupanya bukan kuning, orange. Contohlah begitu. Ya. Contoh begitu para jemaah sekalian ya. Ya. Lagi satu apa? Sangka baik. Ya, sangka baik dengan orang. Ya. Wallahu yuhibbul muhsinin, dan sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala itu sayang kepada orang-orang yang suka buat baik. Itu dia. Suka buat baik, salah satu cara buat baik itu bagaimana para jemaah sekalian? Sampaikan hajat orang. Sampaikan hajat orang. Ya, habis kita punya hajat macam mana? Sudah serahkan sama Allah. Kita sampaikan hajat orang. Pepatah-pepatah ulama memperjelaskan apa? Sampaikanlah kamu hajat orang dan Allah akan sampaikan hajat kamu. Ya, berarti apa? Kita jangan pentingkan diri kita sendiri, tak mau. Jangan pentingkan diri kita sendiri. Ya, hajat orang sampaikan.
Sampai-sampai di antara hajat-hajat orang yang perlu untuk kita sampaikan, dijelaskan, diajarkan oleh para alim ulama. Al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala memperjelaskan, kamu kalau mau rezeki kamu berkat, hidup kamu berkat, ya, kesemua apa yang kamu buat semuanya berkat, jaga 4 perkara. Satu, apa dia? Kita kalau ada rezeki, kita kerja ujung bulan dapat gaji. Betul tak? Bila dapat gaji ni bagi 4. Satu, jalankan nafkah kita. Nafkah apa tu nafkah? Ya, kasih orang tua. Kasih orang tua. Ada ulama jelaskan setiap manusia bukan memiliki satu orang tua. Asal usul manusia tu dia ada satu orang tua. Tapi kalau dia dah berkahwin, dia ada 2 orang tua. Tapi kalau sudah dia pergi sekolah, dia ada 3 orang tua, iaitu orang tua yang terakhir adalah guru. Orang tua ni dia tak akan minta anak duit, tak ada. Guru tu dia tak akan minta anak murid duit, tak ada. Tapi kalau anak dan juga anak murid, dia ada akal kan? Begitu. Satu. Yang kedua, apa dia para jemaah sekalian? Tengok dalam keluarga dia ada siapa. Oh, dia ada isteri, dia ada anak, maka berikan kepada anak. Tanggungjawab kepada anak-anak dan isteri. Kalau dia ada isteri 2 orang, dia kasih tanggungjawab pada isteri-isteri. Ada 3 orang, kasih tanggungjawab pada isteri. Ada 4 orang, isteri. Begitulah dia. Ya. Yang ketiga, orang yang berhak untuk mendapatkan daripadanya. Siapa orang yang berhak untuk mendapatkan daripadanya? Contoh, ada orang susah datang, awak pergi masjid, nak masuk masjid, nampak orang susah diri kat pagar masjid, keluar masjid, nampak orang susah diri dekat pagar masjid, kasih. Yang keempat, untuk diri sendiri. Tengok. Kenapa yang keempat perlu diri sendiri? Kenapa yang keempat ni bukan nombor 1? Itu dia. Di situlah datang keberkatan para jemaah yang dirahmati Allah. Di situlah datang berkat. Begitulah dia. Ya, ingat para jemaah yang dirahmati Allah, ingat, jangan lupa. Ya, inilah 2 potong ayat Al-Quran yang dijelaskan oleh Al-Imam Al-Ghazali rahimallahu taala di dalam bab yang ke-73, bab husnil khuluq, bab baik bagus budi pekerti. Baik, mari kita masuk kepada hadisnya pula insya-Allah. Hadis yang pertama dalam bab ini, wa an Anas radhiyallahu anhu qala, dan juga daripada Sayyidina Anas, ya, Sayyidina Anas bin Malik, ya, seorang sahabat Nabi dan juga khaddamnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ia berkata, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahsanan nasi khuluqa, dan adapun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu adalah sebaik-baik manusia di dalam bentuk budi pekertinya. Berarti apa? Akhlak Rasulullah paling baik. Pernah satu ketika Sayyidina Anas bin Malik ini, beliau ini budak lagi para jemaah sekalian. Sudah mengabdikan dirinya kepada Nabi SAW. Budak masa dia. Pernah Nabi menyuruh dia membuat sesuatu. Istilahnya kalau macam bahasa kita suruh anak kita turun bawah beli barang. Contohnya begitulah. Ya, tapi Anas ni tak balik-balik. Ya, tak balik-balik. Akhirnya Nabi pun keluar cari dia. Bila Nabi keluar cari dia, Nabi jumpa dia pun tengah main-main para jemaah sekalian. Main-main dengan siapa? Main-main dengan budak-budak lain. Akhirnya Nabi pun ikut main-main sama sekali. Bila baru dia perasan Nabi main-main, dia pun terkejut, takut. Alamak, Nabi suruh aku buat sesuatu, ini aku tak buat, confirm aku kena marah dengan Nabi. Maka dia pun datang jumpa Nabi. Dia datang jumpa Nabi, Nabi tak tanya pun dengan dia, dah buat ke belum? Nabi tak tanya pun. Ya, sambung lagi, main-main lagi. Akhirnya, ya, dia dah penat, balik bersama Nabi. Bila dah balik bersama Nabi, ya, akhirnya barulah Nabi tanya dengan dia. Dah buat? Ya, akhirnya Sayyidina Anas bin Malik menceritakan kepada sahabat-sahabat, dia jelas apa? Semenjak aku mengabdikan diri aku kepada Nabi SAW, Nabi tak pernah marah aku pun. Nabi tak pernah pun. Tengok ini cara Nabi didik,
Cara Nabi didik, tarbiyah je Nabi SAW. Kalau kita suruh anak kita turun bawah beli garam, turun bawah beli air, turun bawah beli apa ke, tak balik-balik, tahu-tahu balik, kawan tu belum masuk rumah lagi. Apa kau lambat? Habis dah. Ya Allah, satu blok tahu tau suara kita. Allahu Rabbi. Sudah tengok. Ini cara Nabi didik para jemaah yang dirahmati Allah. Nabi tahu salah ni, tapi cara Nabi tahan marah. Tapi ustaz, itu Nabi ustaz, kita bukan Nabi ustaz. Memang betul kita bukan Nabi, tapi kan Nabi kan sebaik-baik contoh. Kalau kita tak ikut contoh Nabi, nak ikut contoh siapa? Itu dia. Nak ikut contoh siapa? Nabi uswatun paling baik sekali. Contoh paling baik sekali Nabi SAW. Sebab itu banyak dekat dalam kitab-kitab banyak jelaskan, dekat dalam kitab-kitab Maulud pun banyak memperjelaskan. Wa kana sallallahu alaihi wasallam ahsanan nasi khalqan wa khuluqa. Imam Abdurrahman Adibai. Walaqad ittasafa sallallahu alaihi wasallam min mahasinil akhlaqi wa khuluqa. Di dalam kitab Maulid Simtud Durar Al-Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi memperjelaskan demikian. Dan ada pun Nabi SAW disifatkan dengan sifat khalqan wa khuluqa. Khalqan, sebaik-baik ciptaan Allah Ta'ala, tak ada cacat celah. Khuluqa, sebaik-baik budi pekerti. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Begitulah dia baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seterusnya hadis yang kedua pula, wa anhu, dan juga daripada Sayyidina Anas, qala, ia berkata, ma masistu, sahih betul? Ibrahim betul? Ma masistu, sin tu ada dua, ma masistu dibajan wala hariran ma masistu dibajan wala hariran al-yana min kaffi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Oh, tayyib. Okey. Wala syamimtu raihatan qat atyaba min raihati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Walaqad khadamtu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini dia. 10 sinin. Fama qala li qat Allah. Wala qala li syai'in fa'altu lima fa'altah. Wala li syai'in lam af'alhu ala fa'alta kadza. Allahu akbar. Muttafaqun alaih. Bagus saya sebut tadi, baru saya sebut tadi. Mari kita tengok terjemahannya. Dari Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Dari Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Oh, tak nampak kita. Dah tua lah Pak Jumaat sekalian. Ini cuma mata untuk jauh. Dekat-dekat kita tak nampak. Tapi masih handsome lah. Mata saja besar sikit. Dari Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu an, ia berkata, saya tidak pernah memegang suatu sutra tebal atau sutra tipis yang rasanya lebih halus daripada tapak tangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahu Rabbi. Ya Rasulullah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi. Masya Allah. Untung Sayyidina Anas dapat pegang tangan Rasulullah. Macam mana tangan kita ni kalau dapat pegang tangan Rasulullah, macam mana? Mudah-mudahan di akhirat kelak dapat pegang tangan Rasulullah. Saya dulu Pak Jemaah sekalian, pertama kali sampai di Hadramaut, di Tarim. Tertunggu-tunggu, mana satu Habib Umar ni? Mana yang namanya Habib Umar ni? Mana satu? Akhirnya saya jumpa Habib Umar di Hadrabah Saudan. Macam tadi petang kita baca. Habib Umar ada di situ. Habib Umar pakai baju kurung warna coklat, betul. Jubah luarnya warna coklat dan kainnya warna
warna putih kalau tak silap saya, ya. Jadi ada seorang yang saya tinggal di rumahnya, Habib Muhammad bin Abdullah Al-Junaid, ya. Beliau jelas saya, Hasan, come let's go to Hadrabah Saudan. Habib Umar is there and we will meet Habib Umar there, insya-Allah. Jadi saya masuk ke mana, ke tempat Hadrabah Saudan itu, ya, tempat pengajiannya Sahibul Bughya, ya, tengah baca Hadrabah Saudan. Akhirnya Syekh Muhammad bin Abdullah Junaid jelaskan, you look with the big with the big imamah, white color. So saya bilang, like stairs, ya, sarban Habib Umar like stairs. Yes, that is Habib Umar. Jadi saya tengok Habib, jantung ni macam nak putus pada jemaah sekalian. Ya Allah, ya. Akhirnya bila dah habis Hadrabah Saudan, come. Ya, Habib Muhammad Junaid pun bilang, Assalamualaikum Habib Umar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada Hasan Saiful Rijal bin Singapura. Habib Umar tengok saya. Ahlan wa sahlan. Saya cuba angguk je. Ya. Saya ulur tangan. Ulur tangan ni bergeletar. Bergeletar. Habib Umar taruh tangan dia. Saya cium tangan Habib Umar tu, saya nangis. Kalau Sayyidina Anas mengatakan dalam hadis ni, aku tidak pernah pegang sutra yang tebal, halus, sutra yang tipis, halus seperti tangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saya mengatakan belum pernah saya pegang tangan seorang guru seperti Habib Umar, baik dia sutra tipis ke sutra halus ke. Allahu akbar, nikmatnya pegang tangan Habib Umar tu. Sampai saya tak lepaskan tu, saya cium. Habib Umar angguk, marhaba ahlan wa sahlan, marhaba ahlan wa sahlan. Kalau pegang tangan guru macam itu, bagaimana tangan Rasulullah? Allahu Rabbi la ilaha illallah. Mudah-mudahan di yaumil mahsyar kita semua dapat pegang tangan Rasulullah, insyaallah. La ilaha illallah. Dan apa lagi kata Sayyidina Anas? Dan saya juga tidak pernah mencium satu bau-bau pun yang lebih harum daripada bau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim barik alaihi. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Insyaallah. Betul, kalau kita buka kitab-kitab sejarah Rasulullah itu, kalau duduk dijelaskan, ya, di dalam kitab Syama'il Muhammadiyah, ya, ada beberapa macam cara duduk Rasulullah. Ada duduk Rasulullah begini, ya, ada duduk Rasulullah seperti ya, Tuan Haji yang pakai baju warna biru tu, kaki jangkat gitu kan, itu cara duduk Rasulullah tu. Ya, ada cara duduk Rasulullah itu Abang Mustafa duduk ni. Ini pun cara duduk Rasulullah ni. Ya, cara duduk Rasulullah. Ya, begini cara duduk Rasulullah. Ya, ada yang dijelaskan Rasulullah menggunakan, kalau orang Yaman panggil habwa, orang Hadramaut panggil habwa. Ada kain, ya, yang dililitkan dari pinggang sampai ke lutut. Jadi kadang-kadang duduknya gitu. Duduk. Ya. Itu cara duduknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau Sayyidina Anas ni khaddamnya Rasulullah, kenal Rasulullah, tahu Rasulullah, Allahu akbar, harum bau Rasulullah tu bagaimana? Dalam kitab-kitab sejarah, ya, kitab Syama'il Muhammadiyah memperjelaskan Rasulullah itu kalau duduk, ya, di bahu kanan dan bahu kiri Rasulullah itu keluar bau wangi. Dan kalaulah Rasulullah duduk, ada orang-orang yang lebih tinggi daripada Rasulullah. Dari jauh tu kita tengok Rasulullah tu tinggi. Seperti apa? Seperti Rasulullah duduk di singgah sana. Ya, dan terang. Rasulullah tu terang, cahaya Rasulullah tu terang. Sangat-sangat terang. Ya. Pernah satu ketika Sayyidina Datuk Rasulullah, Sayyidina Abdul Muttalib radhiyallahu anhu, ya. Beliau itu presiden Kota Mekah, ya, Kota Mekah. Ya, jadi Rasulullah itu pernah duduk di kerusinya Sayyidina Abdul Muttalib. Kecoh satu Mekah.
Ini anak siapa ni? Berani duduk dekat kerusi presiden? Bayangkan presiden Tarman datang, ya, dia keluar, kita buka pintu kita dia, kita duduk. Apa pasal? Hot lah, I want aircon. Macam boleh? Contoh dia. Ya. Tak boleh lah. Ya. Orang Mekah marah, ribut. Siapa berani duduk ni? Akhirnya, Sayyidina Abdul Muttalib keluar. Dia tengok, kenapa riuh rendah ni? Ada apa ni? Ya, sampai dia dengar ada orang, anak siapa ni berani duduk dekat kerusinya Sayyidina Abdul Muttalib. Diperjelaskan Sayyidina Abdul Muttalib itu jalan makin dekat ke kerusi tersebut. Ya, makin dekat ke kerusi tersebut. Dia nampak Rasulullah tengah buat apa? Rasulullah tengah duduk di kerusi, ya. Kaki Rasulullah begini. Rasulullah tengok bulan tu kan. Rasulullah taruh gini tangannya. Rasulullah tunjuk gini. Sayyidina Abdul Muttalib tu nampak Rasulullah tunjuk tu bulan tu Rasulullah tunjuk ke depan, bulan tu ke depan, bulan tu ke belakang, ke kanan, kiri. Dan Sayyidina Abdul Muttalib jelaskan apa? Ya, aku tengok kerusi aku tu terang cahayanya sampai silau mata aku. Sampai silau mata aku, subhanallah. Tengok para jemaah sekalian. Maka Sayyidina Anas bin Malik ni dikenal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, untung dia dapat bau wangi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Macam mana agaknya bau wangi Rasulullah? Pernah terbayang kita? Kita beli minyak wangi kan, perfume kan? Ya. Sekarang macam-macam perfume boleh kan? Ya, perfume dari Dubai pun banyak dekat Singapura, betul tak? Ya, macam-macam sekarang kan? Itu wangi kita spray. Agaknya wangi Rasulullah macam mana? Siapa pernah dapat hidu wangi Rasulullah? Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Kita dalam solat kita baca tahiyat bukan? At-tahiyatul barakat salawat thayyibatillah. Assalamu alaika ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Kita beri salam kepada Rasulullah bukan? Ya. Kalau kita beri salam pada orang, saya beri salam pada awak, Assalamualaikum. Saya dengar awak jawab, Waalaikumsalam. So saya tengok, oh Amir Ibrahim. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya tengok, oh Fauzi. Saya tahu. Saya kenal. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya tengok, oh Iskandar. Ami Iskandar. Saya tahu. Sebab saya dengar suara dia. Sekarang kita beri salam kepada Rasulullah dalam salat. Assalamualaikum ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Pernah dengar Rasulullah bersuara? Salman dengan solat. Assalamualaikum ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Salman dengar tak? Waalaikumsalam ya Salman. Rasulullah jawab. Pernah? Sejak bila kita baca ni? At-tahiyatul mubarakatus salawatut tayyibatu lillah. Assalamualaikum ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Sejak bila kita baca ni? Sejak kita mula solat. Kita akan baca ni kan? Baiklah, kita ambil hukum balik lah. Orang lelaki-lelaki balik umur berapa? Umur berapa? 15 tahun bukan? Okeylah. Sekarang katakanlah umur kita 30 tahun. Satu hari kita sembahyang 5 kali. Berarti Zuhur 4, Asar, Subuh, Maghrib, Isyak, Subuh. Ya. Berarti satu hari 9 kali kita beri salam pada Rasulullah. Dari usia kita 15 tahun sampai 30 tahun. Berapa ratus ribu kali kita beri salam pada Rasulullah? Pernah tak kita dengar jawab Rasulullah? Waalaikumsalam ya Ibrahim wa rahmatullahi wa barakatuh. Waalaikumsalam ya Muhammad Firhad wa rahmatullahi wa barakatuh. Waalaikumsalam ya Khairul wa rahmatullahi wa barakatuh. Betapa untungnya ini Salman, ini Salman pula. Betapa untungnya ini Sayyidina Anas bin Malik pegang tangan Rasulullah, cium bau wangi Rasulullah. Allahu Akbar. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Tengok apa lagi dijelaskan.
saya tidak melayani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saya telah melayani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selama 10 tahun. Ya, berarti apa? Saya telah menghadamkan diri, khaddamtu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 10 sinin. Aku mengabdikan diri aku kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 10 tahun lamanya. 10 tahun lamanya, Masya Allah. Maka beliau tidak pernah sama sekali mengucapkan tak pernah. Juga tidak pernah mengatakan, kenapa engkau buat demikian? Untuk sesuatu yang saya lakukan, ataupun beliau memperjelaskan alangkah baiknya kalau engkau melakukan begini. Tak pernah Rasulullah jawab demikian. Masya Allah. Kita kadang-kadang marah, bukan seperti tadi contoh yang saya kasihkan, kita suruh anak kita turun bawa beli barang apa, balik lambat, belum buka pintu lagi kita dah mengamuk dah. 1 jam kau turun bawa aja beli air. Ya Allah. Sedangkan ini Anas bin Malik radhiyallahu anhu. La ilaha illallah. Pengalaman saya di Hadramaut, para jemaah sekalian, bersama Tuan Guru Habib Umar bin Hafid. Saya tengok Habib Umar itu. Dengan mata kepala saya tengok Habib Umar itu. Cara dia pakai baju, saya tengok. Cara dia pakai sarban, cara dia jalan, cara dia duduk, serba-serbi. Tak pernah yang dilakukan oleh Habib Umar itu lari daripada caranya Rasulullah SAW. Tak pernah. Masya Allah. Untung Sayyidina Anas bin Malik ini. Sangat-sangat untung. Mudah-mudahan kita hari ini baca hadis ini. Mudah-mudahan kita dapat amalkan apa yang Sayyidina Anas bin Malik jelaskan ini. Kalau Sayyidina Anas bin Malik jelaskan apa? Harum wanginya Rasulullah itu berarti apa? Rasulullah itu pembersih orangnya. Rasulullah itu wangi orangnya. Kalau wangi berarti apa? Mungkin kita kalau tak mandi bau. Jadi mandi para jemaah sekalian. Pakai minyak wangi, wangi-wangi. Kerana Rasulullah suka wangi-wangi. Kadang-kala kita pergi rumah para alim ulama, kita selalu bawa wangi. Betul tak? Sebab mereka bakar. Dia bakar setanggi, dia bakar luban, kebanyakan Arab, dia bakar kayu gaharu untuk wangikan rumah. Ya, kalaulah kita ni leceh lah Ustaz, zaman dulu nak kena pakai cakul lah, arang lah. Sekarang zaman canggih Ustaz, bagaimana? Beli, taruh bateri, gantung kat tembok. 3 minit, 3 minit, 3 minit. Dia spray sendiri Ustaz. Wangi juga. Dia beli wangi. Wangikan rumah. Wangikan rumah. Kadang-kala kita pergi jalan-jalan, ya, ataupun orang pergi mana? Orang pergi Dubai ke, pergi Mekah ke, pergi Madinah ke, kirim spray wangi-wangi, betul tak? Ada tamu nak datang, kita spray dekat langsir, kita spray dekat kursi. Jadi tamu datang, wah wanginya. Sunnah para jemaah sekalian, sunnah. Jangan kita tinggalkan sunnah-sunnah ini. Amalkan sekecil apa pun sunnah Nabi SAW yang kita belajar, amalkan. Kita baca hadis ini hari ini. Sayyidina Anas bin Malik ceritakan tentang Nabi Muhammad SAW. Maka kita niat para jemaah sekalian, kita nak amalkan sifat-sifat Nabi ini biar ada pada diri kita. Dan niat para jemaah sekalian, keluar daripada majlis ini, mudah-mudahan kita dapat amalkan seperti apa yang Sayyidina Anas ceritakan tentang Nabi Muhammad SAW. Dan niat para jemaah sekalian, kita dah baca hadis Nabi. Ini hadis yang ke-620 hadis dari kitab Riyadhus Salihin. Dan 620 hadis dah. Semua hadis Nabi. Kita niatkan mudah-mudahan di yaumil mahsyar kelak kita dapat tengok Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dapat berkumpul dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam.
dapat bergandengan tangan, pegang tangan Nabi, satu saf dengan Nabi berjalan. Nabi pimpin kita, ya, melewati jembatan Sirat. Nabi pimpin kita sampai kita masuk syurga, Jannatul Firdaus. Niat para jemaah sekalian, niat. Sebab itu orang-orang dahulu kala, ya, mereka mahukan Nabi SAW. Mereka mahukan Nabi SAW. Pernah dijelaskan dalam lupa saya nama kitabnya, kalau tak silap saya apa kitab Sirah Nabawiyah yang disusun oleh Imam Sa'id Hawa, kalau tak silap saya, ya. Kalau tak silap saya, pernah habis perang, maka Nabi bagi-bagikan harta rampasan perang. Tapi sahabat-sahabat Nabi daripada kelompok Al-Ansar, ini Nabi tak kasih. Mereka tak dapat harta perang. Maka yang dapat harta perang tu, salah seorang daripada mereka tanya kepada orang Ansar. Tanya kepada Nabi, kenapa Nabi tak kasih harta rampasan perang sebahagian ni sikit kepada orang-orang Ansar? Maka Nabi tunjuk kepada orang-orang Ansar. Jawab, kata Nabi. Maka dia bangun. Dia jelaskan apa? Ambillah kamu harta yang dibagikan oleh Rasulullah. Kami tak inginkan, sikit pun kami tak inginkan. Yang kami inginkan yang mempunyai harta. Bila dia cakap yang mempunyai harta, semua orang Ansar bangun. Orang Ansar sebut, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahu Akbar. Tengok para jemaah sekalian. Kalau kita nak dengan Nabi SAW, bukan harta je dapat, semua dapat. Dunia akhirat dapat para jemaah sekalian. Dunia akhirat dapat. La ilaha illallah. Sebab itu ada sebahagian dari para alim ulama itu mengajarkan kepada kita berdoa. Ya, Allahumma rzuqna murafaqatan Nabi SAW. Ya Allah, kurniakanlah kepada aku supaya aku dapat murafiq. Murafiq itu apa? Bergandengan dengan Nabi Muhammad SAW. Sebab kalau sudah dapat bergandengan dengan Nabi Muhammad SAW, siapa yang berani halang? Malaikat Munkar Nakir berani halang? Malaikat Maut berani halang? Siapa berani halang para jemaah sekalian? Kalau sudah bersama dengan Rasulullah SAW, siapa berani ganggu? Awak bukan presiden tau. Awak jaga beg presiden saja. Berani tak orang ganggu? Jangan. This one. Orang lain nak jumpa presiden, macam-macam door dia kena jumpa. Awak pegang beg presiden. Awak nak jumpa presiden. Tenang, tak susah. Apatah lagi dengan Nabi Muhammad SAW. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Waktu isyak pun dah masuk, cukuplah sampai di sini pengajian kita. Kita sambung lagi minggu depan insya-Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.